ulama kata tujuh amalan di masa tua kita. Ada tujuh amalan di masa tua kita. Ha ni ayat tu. Kita dah umur 40, 50, 60, 70 tu kena paling tengok dah. Apa paling tengok kebekalan-bekalan kita. Gapo amalan yang sepatut kita kena amal, kena padu nak ayat tu. Ha tu panggil tujuh amalan, tujuh amalan di masa waktu tua. Ha tu nak ayat ada tujuh. Semua ni daripada hadis Nabi belaka, tapi ulama dia kumpul, dia hipung. Ha, ada tujuh amalan semua. Mana weh? Ha tengok. Tujuh amalan ni. Ha tujuh amalan ni ialah ha yang mana ulama dia sedia kepada kitanya. Yang pertama ulama kata gapo? Ha, bila kita siapa dah umur kita 40 50 ni tu belum lah. Ambil di 40 ke atas. Kita kena padu gapo nama? Ni tujuh amalan. Ingat molek. Yang pertama kita kena sentiasa membaca istighfar setelah kita sembahyang dan sebelum tidur. Ha ni tak ada ni. Nak cari penyekat dah lah. Dah tua kot muka nak pergi belaka dah. Nak cari gapo katik boleh pongkan kita. Yang pertama, kita kena sentiasa sokmo-sokmo membaca istighfar setelah semaya. Setelah sudah semaya baca istighfar. Mana? Hamba dah baca sokmo lepas semaya tu. Sebab tu ambo wirik derah. Ha, kecuali ambo semaya puak-puak tutup guru, puak-puak tok pakai tak derah manalah. Karena puak reti belaka dah. Kalau orang kampung ambo wirik derah. Karena niat nak mengajarkan orang-orang kampung tak reti wirik. Nak mengaji dak dah orang kampung kita baca derah-derah lama-lama ya reti. Ha, dia ingat. Gapo nama di antara lepas salat kita? Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Tiga kali. Ha, kita sembahyang Zuhur, kau sembahyang Asar, widai kata tiga kali tu. Sebelum nak akak punggung pergi ke mana-mana. Tu nak ayat kata. Widai tiga kali. Ha ni nak ayat tu setelah sembahyang, setelah solat. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ha tu. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tiga kali. Ha tu. Begitu juga sebelum tidur. Belum tidur. Duk cokor tah lembek dah. Tak batal siap guys, limut pun siap, batal golek pun siap dah. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Baca doa tidur ping dah. Ha tu nak ayat tu. Kenapa tu? Kita beristighfar, minta ampun kepada Allah Ta'ala. Bimek, takutnya tidur malam tu, tu pergi dengan dalam tidur dah. Karena banyak mana dah, hok gila tidur. Tidak hok gila tidur. Bini gerak-gerak lah, kerakung dah. Tak tahu tu lelaki dia pergi tak ada biar mana.
Ni banyak mano, banyak mano, banyak mano. Jadi kita istighfar dulu tekah nak tidur tu. Ni comel. Apa maksud sini ni? Islam ni suruh kita kurangkan dosa-dosa kita. Moga umur 40 dah ke, kau tua dah. Bukan luk kaiman dah lah, luk dosa. Ni duk gaduh luk kaiman ni sing leh. Nu luk dosa nu. Tu luk dosa nu. Ni luk kaiman Allah nya kacelah. Hok berat sepiku lebih tinggal 80 dah. Sorok dia nak ya ato. Turun 40 kilo babo we learning. Tengok cik kita ni comel dah. Dulu cik gapo? Dulu cik derek. Cik legeh dulu. Lah ni bau cik beledi. Tu nak ayak kata. Leh. Dah. Luk dosa tu banyak. Bukan luk kaiman, luk dosa. Ni istighfar nak ayak tu. Dalam Islam. Ni ingat molek. Tengok Islam ajar kita molek. Jadi kalau kita tengok ke, benda yang kita ada kutik-kutik dalam pengajian kita ni pun cukup dah. Kalau kita buat amal belakang, ada royak dah. Kalau nak kau kaya, dekat nak tidur baca. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulih. Sekali ya, belum tidur. Waktu Nabi jamin kekayaan. Nabi jamin kekayaan. Itu noyak kita tu. Deh. Itu noyak buku kayu, buku gapo noyak tu. Seni tak seni. Nabi royak pula. Nabi kata kena, kalau mu duk mitak saat ni tu syurga, mu mitaklah 3 kali. Nabi royak tu. Neh. Wa iza sa'altal jannata, Nabi kata, bila meminta masuk syurga, memintalah 3 kali. Ya Allah, itu aku, masuklah aku lah syurga-Mu, ya Allah. Ya Allah, jadilah aku ni ahli syurga-Mu, ya Allah. Masuklah aku dah syurga-Mu, ya Allah. Kena ulang 3 kali minta. Tu Nabi besar dalam hadis. Kamu baca dah gitu kali hadis. Saya tu. Tu. Nabi suruh baca, suruh ulang 3 kali. Bila kata ulang 3 kali syurga, kata kena. Qalatil jannatu, maka berkatalah syurga, Allahumma adkhilhul jannata. Tuhanku, ya Tuhanku, wahai Tuhanku, masuklah orang tu hendak minta syurga tadi, masuklah syurga. Syurga doa kita pula suruh masuklah dia. Tapi naknya Nabi kata 3 kali minta. Ulai 3 kali salasamaratin. Allahumma adkhilnil jannata. Ya Allah, masuklah aku dalam syurga-Mu, ya Allah. Ya Allah, masuklah aku dalam syurga-Mu, ya Allah. Ya Allah, masuklah aku dalam syurga-Mu, ya Allah. Wa qalatil jannatu, Allahumma adkhilhul jannata. Syurga tu doa dengan Tuhan suruh kita ni masuk. Ya Allah, we masuklah orang tu minta saat ini 3 kali tu. We masuk syurga, ya Allah. Tengok syurga minta kita masuk syurga. Supaya juga kita minta jauh dan neraka. Tu. Kita minta. Ya Allah, jauhlah aku daripada neraka, ya Allah. Allahumma ajirni minan nar. Ya Allah, jauhlah aku daripada neraka-Mu, ya Allah. Ya Allah, jauhlah aku daripada neraka-Mu, ya Allah. Allah, ya Allah, jauhlah aku daripada neraka-Mu, ya Allah. Qalatin naru, maka berkatalah oleh neraka, Allahumma ajirhu minan nar. Ya Allah, jauhlah dia tu. Orang tu hok minta ni tu. Jauh pada neraka. Tu. Allahumma ajirhu minan nar. Ya Allah, jauhlah orang tu daripada neraka. Neraka tu doa pula nawi kita jangan masuk neraka. Ni dalam Islam yang ajar tengok ha. Cuba tengok. Pasal tak dah lah. Kita tahu belaka dah butik-butik. Wa amal dah lah. Kita wa amal dah tengok. Allahu akbar. Tu. Yang keduanya daripada 7.
melazimkan doa masuk syurga 3 kali dan menjauhi daripada neraka. Ah tadi hamba ayat ni. Tu nak ayat tu. Jadi kita kena berdoa we masuk syurga tu ecak sikit. Sekali minta 3 kali minta. Sekali kita berdoa 3 kali ulang. Allahumma adkhilhul jannata. Ya Allah masuklah aku ke dalam syurga. Ah tu. Masuklah aku ke dalam syurga-Mu. Ah tu 3 kali. Allahumma adkhilnil jannata. Allahumma adkhilnil jannata. Allahumma adkhilnil jannata. Ah tu. Ah tu. Syurga pun doa kita. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Minta jauh dengan neraka 3 kali. Tu. Yang ketiganya melazimkan membaca doa. Apa ni? Ha, menjauhi dari masuk neraka. Hak ni kita kena minta Tuhan we jauh daripada masuk neraka. Hak mana ni? Hak lain pula. Hak ni 7 kali. 7 kali. 7 kali pada sembahyang maghrib dan subuh. Tidak, maya lain ikut baca berapa kali, 2 kali ke 3 kali ke sekali pun tak apa dah. Ah tu. Tapi kalau lepas ngorek sana 7. Mana tu habo dah baca deras semua ke? Allahumma ajirna minan nar. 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 Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bisalam. Okey, kita tak padu mana ni? Ambo dah dengar ngorik ke mana ke 3 kali. 3 kali gitu moyo. Dok ngorik dalam hadis Nabi royak 7 kali. Tu nak ayat tu. Ha, 7 kali. Tapi jangan romak lagi kaki tahayyat kita. Jangan romak lagi kaki tahayyat kita duduk situ. Masih duduk berlipat tah bawah tulah kering lagi. Kaki bawah lek kiri ni di bawah tu lekhing lagi. Tu. Ha, tu nak ayat kata 7 kali. Eh, tak apa. Ha, kau tak ada arah tak apa. Duduk ke mana pun kita boleh duduk setara mana kan kata tu. Tu nak ayat tu hak sehat. Ha, tu nak ayat. Ha, tu. Kalau kita beri, kalau kita tu imi Allahumma ajirna minan nar. Kalau kita sore kita tak ada makmum ke apa kita sore, Allahumma ajirni ni kalau ramai nah. Ha, kerana tu imi dia kata nah kerana makmum ramai gelik belakang dia. Tokai dia nak minta dia dia tak bagi dengan demo. Tidak. Ha, dia bagi dengan demo lah. Ha, tu, ikutlah. Ha, ni nak ayat atas kita. Ni nak ayat atas. Yang keseterusnya yang keempat melazimkan membaca Sayyidul Istighfar 1 kali di siang hari dan 1 kali di malam hari. Sayyidul Istighfar. Tidak. Ah, tidak tu eh. Tidak Sayyidul Istighfar eh. Ah, tak tahulah. Tu anak mati dah tak ada ingat lagi. Ah, apa ni Sayyidul Istighfar? Penghulu istighfar. Dalam istighfar kepada Nabi ni hak ni hak lebih sekali. Sungsut. Tidak. Sehingga Nabi jamin. Sehingga dalam hadis Nabi jamin barang siapa yang baca Sayyidul Istighfar ni. Bacanya di tengah hari sekali, di malam sekali. Hak tengah hari kita baca apa nak lepas subuh. Lepas subuh kita baca sekali, maka dia kecerah, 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 kecerah. Ha, baca lepas maya subuh. Sudah belaka, sudah wirik ke apa siap baca dia. Kecerah, kecerah lagi. Kalau pergi mati dari tengah hari, bahagia tengah hari ni, nak sampai ngorek ni. Dijamin syurga. Baca pula malam, mana? Lepas waktu asar. Terus maya asar, baca hari ni. Sekali ya. Allahu Akbar. Tengok tu, tengok tu. Ni benda nak melepaskan kita daripada seksa-seksa akhirat esok ni.
Ha, mana we Sayyidul Sifat? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. So sudah. Ha, tu nak ayat. Sudah mayat asar. Sudah semaya subuh. Bacalah sekali dua waktu ni. Ni nak ayat jamin syurga. Kita baca lepas subuh tadi baca. Allah dia kata pukul sebelah. Gena leh mati dah lah. Tapi dia baca dah ni. Nabi kata syurga, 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 syurga. Ni besar sekali Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Banyak tu ya we, tak ada banyak kali. Ha, tu nak ayat kata ha ni kita cari kakak-kakak dah ni. Apa panggil bekalan dah ni. Duk lipat kain baju dah. Nak pergi dah, duk boleh baik dah. Ha, tu nak ayat duit-duit pun siap pun dah lepik dah. Kain baju duk kusai belakang dah, nak sapi dah. Weh, nak pergi akhirat dah. Ni nak pergi akhirat tak tahu di mana lagi. Bini kata nak buat apa lah ni. Tahu ke mula toko-toko pun itu lah. Ha, ha. Duit nak pokok ni, tahu ada pokok. Benda tu tak ada. Ha, mu tak ada, aku pun tak ada juga. Ha, nak gi lek-lek dah tak ada lagi bekalan kita. Tak ada lagi bekalan kita. Habislah. Dah buat gapo ni puluh tahun. Tak ada ada main dengan buah jambu semua. Ha, tak ada. Tak ada nak bekal nak ayat tu. Hon ni dia ngai semua, ngai nak malas. Tak ada boleh dengar orang nak mengajar ke warah ngai, ngai, ngai. Oh, ngai pun boleh nak beluku yo. Oh, tak ada boleh menggolak indak. Dia makan dia nak beluku tu selesai buka kaki, tak apa dah. Jom tak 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 dengar. Ha ni kita galik dengan dunia, selimut oleh dunia. Selimut oleh dunia nak ya tak ingatlah sungguh. Learning lah nak buat gapo buatlah. Ha, kebajikan. Nah sedekah jariah sedekah jangan ingat molek. Dia demo dok le kubur, demo perasa kata aku nak wih habis pakai jabi-jabi duit. Aku nak wih habis pakai beg-beg duit aku tinggal dah. Aku nak rembah dengan duit, baiklah sejiko. Ah ha, salah tu gitu kita. Tapi lah ni kita saya. Jatuh lima kok tu lumak rupuk cari. Saya kita. Tapi dah kita mati sok tengok hak kita buat jariah. Hak jariah lah sangat-sangat. Karena tak letih. Kita buat jariah tak ada kena jaga dah ikhlas saja. Ambil duit gagal, ambil tangan gagal, gagal ambil duit dalam poket, bang rembah buat jariah sudah. Tak ada kena mengatik, tak ada kena selawat, tak ada kena bismillah, tak ada kena gapo dah. Bui pang sudah lalu dah. Eh mudah sungguh. Hmm, tak ada syarat gapo, syarat ikhlas saja. Ni sedekah jariah. Kowi banyak, kau boleh banyak. Kowi banyak, kau boleh banyak. Tengok. Tapi moga tak ada. Ha, deh. Ha, tu nak ya. Ingatlah kita, pisahlah, pisah. Orang bahasa itu tu deh, yo tetak nah. Aku sebulan aku kena buat jariah manusia. Nah, yo wak tagar lagu tu semua orang. Sebulan aku kena buat jariah mana-mana. Kita tak banyak ni 100 200 kok ya. Duit dia tu nak ya. Bulan ni tak ada jariah lagi ni. Mana hati hi. Tak ada bunyi orang itu ni. Ha, boyo bunyi kata, ha, situ dia buat balasah. Dia pergi, dia perap. Sebulan je kena buat. Tengok, orang atu molek ni orang tu. Tu, kita tak ada kira. Ha, tak ada kira ni orang. Sebab itulah, kena buat tarang, kena buat jadual. Kita dengar agama Allah. Yang kelimanya, melazimkan membaca surah Tabarak. Surah Tabarak. Nah, surah Tabar, surah Tabar. Bukan Tabar gu cehi tu dak. Bukan Tabar gu golok.
Tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Siapa ke akhir? Kau ni nak baca malah, tiap-tiap malah. Ni puak kita ni baca, tak ingat buka buka Quran. Kadang di rumah lepas ngorek baca dah. Nak baca lepas tidur pun lepas maya esok pun tak apa. Sebelum nak tidur pun tak apa. Mulai lepas ngorek dah. Sudah wisalan ngorek ke? Ambil Quran buka pun tabahlah dah. Apa ni suratul muluk? Suratul mulk. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Dalam Quran kena pergi cari surah al-mulk. Pergi cari surah tabak, tak temu apa-apa. Tak ada yang tulis itu saraban, dia tak tulis surah tabak dah. Kita yang panggil tabak kerana dia mula dengan tabak. Dalam itu dia tulis suratul mulk. Surah al-mulk. Itu nak ayat tu. Dah. Tu tiap-tiap malam. Kenapa ni Nabi raya? Orang melazimi baca ni semua mati esok tak kena seksa lah kubur. Tengok. Jadi kita nak cari learning dah. Nak wis ni tempat kita nak pergi. Cuba tengok, cuba tengok. Pas kalau orang tak berhadu. Kalau orang tak berhadu. Semua amalan kita ni akan bela kita berlaku. Semua amalan kita ni akan bela kita berlaku. Tak ada orang tak bela. Zikir kita, keluarlah kita, semaya jemaah kita, sedekah kita, puasa kita, semua tu nak bela kita berlaku lagi ke datang. Akan terpakar berlaku walau bersaning pun. Walau bersaning nak tolong kita berlaku. Haning Tuhan suruh kita, Tuhan suruh kita buat pahlawan banyak ni. Fastabiqul khairat, mumblombolah badu buat kebaikan. Suruh badu. Suruh badu. Tu nak ayat suruh badu, suruh badu, suruh badu. Jangan tak badu, jangan tak badu. Tu nak ayat tu, kena badu, kena badu. Suruh blombo. Demo buat khairah, aku buat khairah. Dia tu kalau 500, aku tak lapar. Tak Allah juga aku pun. Tapi bukan dekir ke dia, aku nak lebih pada dia. Itu berlomba. Masing-masing lah. Ni dak kita, dia mau buat aku kelak. Dak. Dia kata kena, tak apa, dia mau pergi belakang dah, aku tak kena pergi lah. Dia mau pergi belakang dah, aku tak kena pergi lah. Itu nak ayat kata, dalam Islam nak ayat. Dekir dia tak pergi. Nunjuk tak pergi, riak tak pergi. Riak, riak mana nunjuk. Tak leh, tak leh. Nasibai hati kita molek. Tu noya tu. Yang seterusnya, yang keanehnya mengamalkan istighfar, menghapuskan dosa 70 kali. Kita kena amal istighfar sehari-hari kita baca dah 70 kali. Astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Hak tu pun tak apa, 70 kali. Sehari-sehari 70 kali. Atau astagfirullah inna Allah ghafurur rahim. Astagfirullah inna Allah ghafurur rahim. Astagfirullah inna Allah ghafurur rahim. Boleh juga. 70 kali. Pendek kata istighfar. Istighfar 70 kali. Tu. Yang ketujuhnya selawat menghapuskan dosa 80 tahun. Yang ketujuhnya kita selawat. Selawat tu dapat menghapuskan dosa kita 80 tahun. Kita baca bila ni? Pada setiap hari jemaah 80 kali. Hari jemaah, hari ni untuk hari jemaah ya 80 kali. Mana selawat ni ni? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima atau wasallimu taslima. Tu nak ayat tu. Hani apa panggil selawat? Apa panggil selawat yang menghapuskan dosa 80 tahun. Menghapuskan dosa 80 tahun.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulikan nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu taslima. Kata 80. Kau ni capok hari jemaah. Jadi kita hipung-hipung benda yang nak jadi seni di akhirat esok. Mari kita amal dah di masa waktu kita tua. Jangan tak cari benda-benda ni. Ni amalan kita ni. Amalan kita. Bila kita nak berdoa, minta syurga, minta 3 kali. Bila minta jauh dengan neraka, minta 3 kali. Tengok. Haa, tu. Lepas tu, apa Sayyidul Istighfar, bacalah. Bacalah, lepas tengah hari sekali, lepas tengah malam sekali. Lepas tengah hari bila? Lepas waktu subuh. Baca lepas subuh tu, tengah hari. Kan ia kecerah, kecerah, kecerah. Hak baca malam, baca lepas waktu asar. Dia kau gelap, kau gelap, kau gelap, kau gelap. Nabi kata siapa dia mati di malam tu, syurga. Siapa dia mati di tengah hari tu, syurga. Ha ni kita nak carilah ni ni apa panggil amalan untuk di masa tua kita. Ha habislah malam ni. Ha ni boleh buat amal lah kita. Ha deh. Jadi kita boleh tengoklah orang nak masuk syurga ni tak banyak orang kali. Sutir-sutir kapung berapa orang ya nak masuk syurga. Ha tu boleh tengok. Orang hak Tuhan beri taufik hidayah. Dia boleh ngaji, dia boleh semayah, dia boleh padu dengan agama. Banyak tu ya. Pas banyak lagi hak duk saja. Cuma naik motor gi pesak dah cokoh-cokoh belaka tak ada buat apa. Tu noh ya. Ada hak duk tengok tarotak. Ada hak duk main terosak. Ada hak duk ikat isak rokok daun. Ha tu noh ya tu. Saja ya. Tak ada gaduh nak cari bekal akhirat esok. Ha tengok boleh bergaduh lah. Ha boleh tapal mek lah orang tua kata. Akan jumpa dengan Rabu akhir bulan lah. Ha hani nak ya ingat molek lah. Sebab tu kita ni Tuhan wi otak wi akal dah. Tuhan wi ilmu dah kita orang Islam dah. Nah sebab tu kena mikir dengan otak itu Tuhan wi. Tidak Tuhan mak tak marah. Tuhan marah nah orang tak mikir tetek agama. Tetek agama tetek apa ni kehidupan kita akhirat esok. Karena Tuhan ada ayat Al-Quran lahum qulubul la yafqahuna biha. Orang yang Tuhan wi otak tapi tak mikir dengan otak tu jadi pedah dak. Tuhan kata walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Tuhan nak sumak dalam neraka jahanam. Tuhan nak sumak dalam neraka jahanam dia. Orang biasa mana? Lahum qulubul la yafqahuna biha. Orang hak Tuhan wi otak tapi tak ada mikir tentang agama. Mikir juga mikir nak rangah ya. Untuk nak isi perut, ya nak wiboya, nak wikenyi, ya nak berak wis dak. Orang ni Tuhan marah otak dia. Ha ni. Walahum ayunun la yubsiruna biha. Orang Tuhan wi berdua butir mata belaka dua-dua-dua tapi tak nampak tengok benda sebenar. Tak buat tengok benda sebenar. Orang duk giap deru sejik tak teliu. Orang pakai duk ngaji belakang yak deru tak mari. Ha, gitu tak? Ha, tu nak yak tak ingat boleh neraka jahanam. Ha, tu. Walahum azanul la yasma'una biha. Orang yang tu hewi telinga dua belah sore-sore. Tapi la yasma'una biha. Tak ada wak dengar benda sebenar dak telinga dia tu. Dua dengar lagu luk kerung luk tung. Ah, gitu dak? Dak dengar denteri muzik, tak ada dengar orang mengaji dak telinga. Ingat Tuhan akan buh dan neraka jahanam, 3 perkara ni. Tuhan kata ulaika kal an'am, orang ni serupa binatang dah. Tuhan tiap kita serupa binatang. Balhum adol, bahkan orang ni lebih sesak pada binatang lagi. Oh teruk Tuhan kata kita ni orang tak guna otak untuk jadi kebaikan agama. Tidak banyak manusia tengok Allahu Akbar. Ambo duk perhati tengok tu tepi sungai tu tempat badu perahu. Piang ngorek tu dah pakak masuk kedainya rangah. Orang duk bek kiyo-kiyo baru duk sang. Orang duk mayang ngorek napa tengah rangah. Rangah setan, setan yang makan biar tu. Tu noyak. Pas ngorek tak nak bergecek dalam ngorek ista yo.
Lepas gorek juga kan biasa lah. Duk pakai duk bergalak lagi. Duk bergalak lagi. Tino jatuh tu kat. Wih ramah lah. Boleh tengok lah. Keliaran setan-setan iblis. Ning. Orang duduk di masjid. Orang duduk di rumah belakang api itu. Nabi lagi suruh katuk pitu-pitu siap dah. Belum bengorik. Kerana api itu tu keliaran iblis dan setan. Setan duduk kelengwai. Tidak. Bila orang baik, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wuf, pakat lari buat dia. Tu. Pakat mahal lari, masuklah jamai, masuklah mana nak jatuh. Orang tua dulu dia patah, jangan masuklah jamai ketika tu. Takutnya belagu dengan setan iblis lari ke bel. Hak tu dia rembah-rembahlah jamai tu. Tu nak jatuh. Islam, you ajar belagu dah. Tapi orang kita lah. Ha. Dah, orang dia bengorik juga, dia bergalak lagi. Semayan mana tak tahu. Ha ni nak ya. Wallahu alam lah. Ha ni dia tengok keadaan hari ni nak ya tu. Peting boleh makan, boleh bergalak, boleh gelenyah. Tak ada kira dah. Tak ada kira dah agama tak kira. Tak lek belakang. Semayan tu kalau dah kata dak. Engkau tak ada hari gapo, tak ada boleh gapo. Semayan ambil gitu hari, tak ada boleh dah gapo sekali. Tak ada biasa temu salengi pumah ada. Balik sejadah tak ada. Kata tubik jatuh bau 20 ribu ikat kereta tak ada. Kerja lah kita buat tak boleh belakang ni lah. Kalau tak ada ke mana, kita ada sibuk ni, kita semayal. Lepas ni kita duduk sini, tak ada semayal lah. Semayal esok pula muka ada lagi, tak nak beradu eh. Ha ni orang mikir tak ada apa. Ni mikir nak ranggoh so je. Ha, nak ranggoh macam ni. Lewat sikit je, kau bini duduk dapur. Ha, masuk lagi memang. Dak lagi. Allah. Pasal ke berbetak ni. Oh, tengok. Nak ranggah tak boleh lewat sikit. Ha, bini juga ketak-ketak-ketak pergi mati. Jekoh itu lelaki nak ya ada. Ha, buku makan tak boleh lewat. Tapi buku ibadat perak tinggal. Ha, ni nak ya kata kita ni. Jauh-jauh kita dengar agama hari ni. Kita mikirlah. Kerana benda ni duduk di peribadi orang. Duduk di suan tua orang masing-masing. Siapa dia sungguh, maka sungguhlah dia. Ha, nak ya tu, ingat molek. Dah, hari ini kita ngaji belakang dah. Hari dah pengajian kita di malam ini. InsyaAllah, minggu dah penuh ni. Ha, kita tengok pula. Ha, kita alih muka lain pula. Banyak hadis-hadis nak ya. Ha, tu. Baru ni kita ngaji apa? Bak peluh. Tadi tu, peluh. Duduk di padang masa esok, peluh. Duduk tergelar dalam peluh. Ingat ke tak buat kita ni? Kuasa tak ada ingat-ingat dia kuasa. Nah. Peluh hamba baca hadis peluh tu kan. Ha, duduk di padang mahsyar esok duduk selailah peluh. Nabi kata peluh saat ni duduk berenilah peluh. Peluh sekat tengah telinga. Ni. Tengah telinga, dia tengah telinga sampai hidung dah tu. Masuklah hidung dah tu. Tu Nabi kata orang duduk berenil di dalam peluh. Dalam hadis lain Nabi kata setengah orang tu peluh di sekat buku lali. Ada setengah sekat betis, apa di sekat lutut. Ada setengah sekat pinggir, ada setengah tengah telinga. Ni peluh daripada masa esok. Ingat molek ni. Demo peluh nak banyak mana wallah hamba pun tak tahulah. Jalalah peluh masing-masing ya. Tapi bila peluh lagu mana wallahu alam daripada masa esok. Jalalah lagu mana wallahu alam. Talih nak royak di hari ini. Sekadar tu je royak. Itulah kita ngaji pada malam ni. Wallahu a'lam. Siapa dia nak tanya apa boleh? Habis deh, tak ada deh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbi ajma'in.
اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وصلى الله على نبينا وحبيبنا مصطفى محمد والحمد لله رب العالمين